Jadi identiti untuk 2 by 2 adalah Identiti matrik untuk 2 by 2 adalah 1, 0, 0, 1. Kalau kamu ada matrik 3 by 3, identitinya adalah ha, Ada matrik 3 kali 3 lah. Okey, begitu. Bergantung kepada soalan. Boleh setakat tu? Okey, so yang ini yang penting lah. Okey, jenis matrices Diagonal, uh, apa lagi? Upper triangular matrices, lower triangular matrices, zero matrices Itu sepatutnya kamu tahulah Okay yang Madam nak fokus kat sini identity sebab banyak kegunaannya dalam soalan Alright uh, Next Dalam 7.1 Ada lagi kamu belajar tentang operation pada matrices Okay Operation On matrices Okay apa yang kamu belajar operation on matrices. Yang pertama sekali kamu belajar bila ada dua atau lebih daripada dua matrix. Okey, tak kisahlah matrix kamu tu saiz apa yang ditambah. Okey, bila ada dua atau lebih matrix yang ditambah ataupun ada dua atau lebih matrix yang sorry ditolak eh. Dua operation yang awal-awal kamu belajar tambah tolak antara matrices. Okey. So yang ini semua orang kena faham bila kamu nak tambah atau kamu nak tolak matrices, dia mesti same size. Matrik kamu kena sama size. Tak sama size, tak boleh tambah. Okay, contoh kalau yang ini 2 by 2 punya matrik, nak tambah pun mesti dengan 2 by 2. Baru boleh tambah. Okay. Kalau nak tolak, katakan 2 by 2, nak tolak dengan 3 by 3. Boleh ke nak tolak? Tak boleh. Okay. Dia mesti sama saiz Baru boleh tolak Jadi kalau 3 by 3 contohnya Mesti nak tolak pun dengan 3 by 3 Okay Next Kamu belajar darab matrices Okay Tambah, tolak dan darab Ada 3 je Okay plus Minus Dan satu lagi darab Okay operasi darab pada matrices Darab ada 2 jenis Yang pertama Kalau kita darab Constant dengan sesuatu matriks Okey, yang ini lah directly. Maksudnya kamu akan expand darab masuk K ni ke dalam entry. Setiap entry kena darab dengan K. Okey, K itu adalah constant lah. Apa-apa nombor, real number. Darab masuk saja. Okey, dan lagi satu darab between two matrices. Ayah ini. Okey, darab between two matrices yang ini semua orang kena pandai. Wajib pandai. Okey, uh, dan Madam percaya semua lecturer ada ajar bila kamu nak darab matrices kamu kena tengok. Adakah dua matrik yang kamu darab tu boleh tak sebenarnya didarab? Okey, contoh. Kalau kamu ada matrik sini 2 by 2, sini adalah matrik 3 by 2. Contoh. Boleh tak dua matrik ini didarab? Metrik A, metrik B. Tidak, madam. Okey, tak boleh didarab. Kenapa tak boleh darab? Kita hanya tengok yang yang bertemu ni. Okey, tengok yang madam highlight warna biru tu. Dua tu bertemu dengan tiga. Tak boleh darab. Okey, dia boleh darab kalau dia sama. Biru tu sama nombornya baru boleh darab. Okey, contoh kalau kamu ada matrik yang kamu nak darab A dengan matrik B, okey, This is a 2 by 2. Yang ini adalah 2 by 3. Boleh tak kamu darab? Boleh. Okay. Just tengok yang bertemu ni. 2 ha. dengan 2. So boleh darab A dan B ni. Dan hasilnya adalah bila kamu darab nanti, kamu akan dapat matrik yang saiznya 2 by 3. Kat sekolah pun ada cikgu kamu ajar. Okay. Boleh eh? Ini darab antara matrices. Dan Madam tak mau go to go through very detail macam mana nak darab sebab Madam rasa macam semua orang pandai darab matrices kan? Boleh kan? Perlu ke macam mana nak darab antara dua matrices? Dari Madam je. Ah, uh, dari Madam je tak mau tunjuk. <laughs> okay. So ini eh 7.1. Ah, uh, baru 7.1 ni. Okay. So tahu apa row column. Tahu macam mana nak buat operation on matrices. Okay. Dan satu lagi. Okay. Dalam 7.1 kita ada transpose. Okay. Transpose. Which also Madam harap semua orang tak ada masalah dengan transpose. Kalau kamu diberi sesuatu matrik A. Okay. A, B, C, D. Bila kamu nak transpose, kita akan label dia sebagai A transpose. Okay, label sebagai A, T besar. Eh? Bukan T kecil, T huruf besar. Bermaksud kita akan transposekan matrik A terpulang pada kamu. Row jadi kolom atau kolom jadi row. Okey, so bila kita transpose contoh row pertama dia akan jadi ini row pertama eh. Dia akan tukar jadi kolom pertama. Row tukar jadi kolom. Okey. Row kedua tukar jadi kolom kedua. Okey, sini. Which kebanyakannya antara kamu semua pandai transpose. Cuma tak faham transpose dekat bahagian mana. Dekat mana perlu transpose. Okay, so itu 7.1. Boleh kita sambung? Boleh. Okay, 7.2. Dalam 7.2, kamu hanya belajar minus and cofactor. Ah, yang dekat bahagian sini, mesti tengok ada yang dah mula pening-pening lah. Okay, minus and cofactor dulu. Okey, dalam uh, bagi setiap matrik, okey, especially kita PDT, kita banyak deal dengan minus and cofactor for matrix 3 x 3. Okey, 3 kali 3. Okey, banyak kerjanya sikit tapi kamu boleh buat. Okey, so patutnya bila exam nanti, part A ada chapter 7, part B pun ada chapter 7, kamu patut jawablah soalan ni, jangan tinggal. Okey, tajuk chapter 7 ni. Okey, minor and cofactor. Bila kamu ada matrix 3 x 3, kita ada entry sembilan, betul tak? Kamu ada sembilan entry. Entry tu apa? Elemen ni lah. Ha, setiap satu ni. Okay. So, 3 by 3 punya matrik, dia ada sembilan elemen. Okay. So, bila ada sembilan elemen, bermaksud kamu akan ada sembilan minus dan kamu akan ada sembilan cofactor. Okay, minus and cofactor bermaksud setiap entry mesti ada minor dan cofactor dia sendiri. Okay, madam ulang. Each entry mesti ada its own minor and cofactor. Okay. So, bila bercakap tentang minor dan cofactor, semua orang mesti tahu kedudukan entry itu. Okay, mesti tahu kedudukan entry. Apa yang ada maksudkan dengan kedudukan entry adalah macam ni. Bila kita ada 3 by 3 punya matrik, okay. Entry yang pertama, madam label A, tapi dia punya tempat tu madam label 1-1. Ada sesiapa ada masalah tak pernah tahu tak tentang ni? Ataupun tak pernah tengok? A11 adalah untuk kedudukan entry kolom uh, baris pertama row 1 column 1 okey next kalau dekat sini kita akan panggil dia a12 macam mana kita baca row 1 column 2 tengok kedudukan dia okey dan kita akan fill in lah sampai habis bermaksud kita akan ada sini a13 di sini adalah entry untuk tempat t1 dia bermula dengan row 2 tapi dia duduk di column 1. A22 A23. Okey, kemudian kita ada A row 3 column 1, entry untuk row 3 tapi column 2 dan entry untuk row 3 column 3. Okey, so you kena tahu setiap tempat ada nombor dia ataupun ada nama dia okey a11 a12 so contoh bila kamu nak cari minor minor ni apa okey minor adalah ataupun kita label DM eh okey m contoh kalau kamu nak cari minor untuk entry ataupun tempat 32 okey minor ni yang mana yang ini yang kamu cari uh, determinan 2 by 2 tu. Okay. So kalau contoh kita nak minor tempat 3, 2 apa kita akan buat? Tutup row 3, tutup kolom 2. Okay. Yang kita nak adalah minor untuk tempat ni. Ha, so kamu akan tutup keseluruhan row dia, keseluruhan kolom dia. So kamu akan cari dia punya entry adalah A11, apa yang tidak di highlight tu, ha, yang itulah. A31, oh sorry. A21, A23. Yang ini pun ada rasa semua orang pandai. Tapi ini adalah minor. Jangan confuse, okay. Ini adalah minor. Co-factor pula. Okay, kita label selalunya C eh. Co-factor, contoh tempat yang sama Madam ambil tempat 3-2 tu Bila co-factor, co-factor ni apa? Dia mesti melibatkan sign dulu kat depan Baru ada minor bagi tempat itu Okay So kalau co-factor untuk tempat 3-2 Apa sign yang ada? Negatif Tolak Negatif, okay tolak So bila co-factor, kamu kena hafal bentuk ni pula Dia ada sign dekat depan Okey macam tu. So kalau tempat 32, kita nak 32 sini. Bila kamu kira cofactor untuk tempat 32, dia mesti ada negatif kat depan. Okey? So kalau untuk tempat 32, sekarang ni kita akan ada kena letak sign dulu negatif baru kamu kira minor dia which is yang ini. Okey, so boleh beza tak? Minor hanya ada tanda determinan tu, modulus tu. Tapi kalau cofactor dia mesti ada sign dekat depan. Dan dia ada tanda minor itu. Boleh? Boleh beza tak? Boleh lah kan? Boleh. Boleh madam. Okay. Okay so itu minor dan cofactor. Untuk 7.2. Satu lagi pada bahagian 7.2 yang kamu kena tahu adalah determinant. Okay. Determinant. So determinant untuk silibus kamu kita hanya ada dua jenis determinant. Untuk matrik 2 by 2. Dan satu lagi adalah untuk matrik. 3 by 3. Okay. So, determinant untuk matrik 2 by 2, contoh kalau kamu ada matrik A, B, C, D, macam mana kita cari determinant dia? Determinant simbol dia modulus eh. Ah, Madam sebut modulus senang. Okay, tapi dia bermaksud determinant. Bukan modulus yang kena positif. Okay, dia adalah determinant. So, kalau determinant 2 by 2, kita hanya cross kan. AD akan tolak BC. Macam sama method kamu cari minor. Okay. AD tolak BC. Pastikan kamu cross betul-betul. Okay. Operasinya tolak. Itu determinan 2 by 2. Tapi kalau determinan 3 by 3. yang mana satu determinan 3 by 3. Choose dulu any row atau column. Kamu kena choose mana-mana row atau mana-mana column yang kamu suka. Ataupun soalan ada bagi arahan. Okay. So, untuk 3 by 3, kita nak cari determinan dia adalah dengan cara Madam tulis dalam bentuk pahaman Madam, uh, cara Madam mengajar dekat student Madam lah eh. Kalau siapa yang lecturer dia ajar cara lebih mudah, kamu ikutlah cara lecturer kamu. Okay, ni kita revision saja. Okay, so kalau untuk determinan 3 by 3, apa yang kita akan buat adalah kita akan letak sign dulu kat depan. Sign. Sign cofactor kamu eh. And then kita akan ada entry punya nilai. Okay. And then kita akan ada minor untuk row atau column yang kamu pilih tu. Dan dia akan di-continue lah. Dia akan ada tiga. Okay, nanti kita tengok soalan baru kamu nampak lah kalau tulis macam ni je macam tak nampak sangat kan. Sign. Entry dan tanda modulus ataupun minor kita akan kira. Ini nanti kita tengok eh. Division je sikit. Okay, habis 7.2. Okay, dan kita akan pergi 7.3. Okay, dalam 7.3 apa yang kamu belajar adalah inverse. Okay. Inverse of a matrix. Okay. First kali, kalau kamu tak perasan ada perkataan ni. Kalau soalan ada sebut singular matrix, okay? Ha, selalu famous kan eh, tentang singular ni dalam exam. Kalau soalan ada sebut singular matrix, kamu kena faham kalau matrik itu adalah singular matrix, maksudnya bila kamu kira determinan dia dapat kosong. Okay, determinan ni jarang kita dapat kosong, tapi kalau kamu kira determinan dapat kosong. Matrik itu kita panggil singular matrik. Okey. Boleh ya? Satu term lah. Saja nak perkenalkan. Okey. Uh, untuk cari inverse ada dua method yang ditunjuk dalam video. Satu kita guna AB sama dengan KI. Satu lagi kita guna adjoint. Okey. Dalam silibus kamu hanya ada dua ni. Okey. Bila guna AB sama dengan KI ni, ada satu fact yang kamu kena faham yang ni. A darab A inverse equals to identity matrix. Ini fact. Mereka cakap dia adalah fact. Okay, dia adalah statement. Kalau kamu uh, buat darab matrix A, darab dengan inverse A itu sendiri, dia of course akan menghasilkan identity. Okay, ini adalah statement. Kena tahu. Okay, kalau kamu kata kamu belajar matrices, you mesti tahu statement ini. Okay. Itu AB sama dengan KI. Nanti kita tengoklah pattern-pattern soalan yang mana nak guna AB, KI, yang mana nak guna adjoint. Adjoint ni adalah kamu guna formula. Which formulanya adalah bila cari A inverse. Okay. 1 over determinant A darab dengan adjoint matrix A. Which, madam lebih suka kamu hafal. Dia adalah Co-factor untuk A yang ditranspose. Okey. Adjoin tu bermaksud kalau soalan suruh cari adjoin A, macam kamu kamu punya soalan pra PSPM tu, dia suruh cari adjoin of A, Adjoint adjoin of A tu kamu kena sebenarnya cari co-factor dulu. Transpose pula baru jadi adjoin. Okey. Uh, kalau sudah meter nak main salah lah di pening dah. Adjoin tu apa? Okey. Ah, uh, so ini 7.3 tentang inverse. And oh ada satu lagi sorry 7.4 last one. Okay. 7.4 dalam 7.4 tak ada apa-apa. Satu je. Kita solve system of linear equation. Ingat kita cari x, y, z. Okay. Cari x, y, z tu. Okay. So dia selalu suruh kamu tulis matrik kamu jadi bentuk ni. Kemudian dia akan suruh kamu cari X itu apa. Okey. Dia suruh kamu cari X itu apa. Selalunya, kalau soalan yang soft system ni, kamu memang kena guna konsep yang ni. A darah A inverse equals to I. Okey. So, nanti kita tengok pattern soalan. Okey. Habis eh. Ada empat subtopik untuk chapter 7. Okey. Kita cuba bincang. Uh, soalan yang ada bagi dekat kamu ni. Dia adalah soalan pasir PST sebenarnya. Okay. Pasir PST tetapi dalam silibus kamu. Okay. Memang ada. Okay. Boleh nampak tak? Madam rasa dia macam blur sikit. Boleh Madam. Boleh eh? Okay. Kamu ada metrik. Okay. Dia bagi kamu metrik tapi metrik tu ada unknown. Okay. Uh, Madam perasan ramai pelajar bila soalan ada unknown dia dah tak boleh nak tally dah. Dia macam dah tak dapat sebenarnya takut dengan unknown. Okay, so jangan takut, kita apply konsep. Okay, konsep. So dia bagi kamu matrik, tak ada nama matrik tu. Okay, tapi ada A dan B di situ sebagai unknown. Okay, matrik 3 by 3. Dan dia bagi kamu statement, Madam Salim statement dia, dia bagi M11. Kamu kena faham, M tu merujuk kepada apa? Simbol kepada apa? Minor bagi tempat satu-satu. Okey, minor bagi tempat satu-satu nilainya tujuh. Okey, C12 equals to minus one. So C12 adalah cofactor factor untuk tempat satu dua. That's why I kena faham position entry kamu. Satu dua dekat mana? Kamu dah boleh trace dalam kepala kamu. Okey, so calculate the values of A and B. Itu je soalan dia. Cari nilai A dan B. Okey, so sekarang daripada maklumat yang dia bagi tu kita kena transform lah ataupun kita guna apa yang dia bagi Okay so minor untuk tempat satu-satu now kamu locate dulu Ingat minor adalah yang ini je Okay cofactor cool dia mesti ada apa? Sign dan ada ini Okay dia macam tu So sekarang kita buat minor dulu eh M11 tu Okay, kalau M11, macam mana kita nak kira M11, you locate tempat 11 dulu, which is kat sini. Okay, 11 adalah di situ. So, kita akan tutup row 1 dan kolom 1. Tutup je. Okay, so apa yang tinggal? So, M11, cara kita nak kiranya, kita akan kira di terminan untuk 3, 2, A plus B dan sembilan. Setakat tu faham? Okay. And then bila kamu kira determinant Okay. Bila kamu kira determinant uh, Cross macam biasa. Okay. Which means kita akan buat macam ni kan? Okay. Tiga darab sembilan dulu Akan tolak dengan Dua darab A tambah B Okay. So you akan nak ada 27 minus So hati-hatilah 2A tolak 2B Okay so you ada statement ini Dan kita ada diberi di mana dia kata M11 ini nilainya adalah Apa? 7 Okay so you ada satu statement dekat sini lah sebenarnya Okay kalau Madam nak bagi cantik Madam tulis macam ni Okay so kita ada M11 equals to 7 So M11 kita kira tadi dia ada 27 tolak 2A tolak 2B equal 7 lah. Okay. So pindah-pindah. Kalau kamu nak cantik dia akan jadi apa? 2A tambah 2B pindah-pindah saja eh. Equals to 27. Betul tak? Eh 20. Okay. And then boleh simplify lagi equation ni which is kita akan bagi dua semua. So kita ada A plus B equal 10. So dapat satu equation. Okay, menggunakan M11, maklumat yang dia bagi. Okay, next kita ada C12. Okay, so cofactor bagi tempat 1, 2. Now, kalau tengok matrices kita ni, kita kena locate dekat mana 1, 2. Which is, mana point dia? Row 1, yes. Row 1 tapi column dua. Okay, row satu, kolom dua. So, kita akan close lah. Row satu, kolom dua. So, bila kamu kira cofactor, kali ni kita nak kira cofactor eh, C12 ni. Okay, cofactor dia mesti ada sign dulu kat depan. Okay, so kamu tengok tempat tiga tu yang dibulatkan tu, apa sign yang sepatutnya dekat situ? Negatif. Gitu kan? Negatif. Negatif. Okay, so dia adalah negatif. Jadi, untuk kita kira C12, kena ada negatif dulu dekat depan. Baru ada minor untuk 12 tu. So minor untuk 12 kalau kita tengok dekat sini, mari kecilkan sikit eh. Kita ada A plus 2B, kita ada 2, kita ada 4 dan kita ada 9. Okay. So kamu kira minor ni, tapi hati-hatilah dia ada negatif kat depan. Biar je dulu negatif tu, okay. So, yang ini kita akan cross macam biasa. Begitu. So, kita ada sembilan darab A plus 2B. Minus dua darab empat eh. lapan A. Coklat. Okey. So, biar dulu negatif kat depan. Kita ada sembilan A tambah lapan belas B. Tolak lapan. Okey. Dan kamu tahu. Kamu ada diberi nilai C12. Okey. Okey. C12 adalah negatif 1. Okay. So, ganti je lah. C12 ni negatif 1. So, negatif dengan negatif ni boleh potong. So, yang hanya tinggal 1 equals to 9A plus 18B minus 8. So, 9 adalah 9A plus 18B. Okay. So, ini adalah statement kedua. So, ia ada dua equation which is yang pertama tadi. Dan yang kedua yang ni. So terpulang pada kamu macam mana nak solve. Madam tak tunjuk sampai habis lah eh. Tapi Madam tunjuk method je lah. Okay. Kamu nak guna substitution method boleh. Kamu nak guna elimination method boleh. Asalkan kamu jumpa A dan B. Boleh faham tak? Boleh Madam. Perlu, perlu tunjuk tak cari A dan B? Tak ya? Cari Madam je. Terus eh. perlu. Boleh ya, eh? kamu boleh buat kan? Ha, nanti kamu download uh, PDF file Madam saya tadi tu, kamu try buat. Okey, Madam tunjuk method saja. So boleh ya, eh? dekat sini Madam bagi soalan ni sebab Madam nak kamu kenal Sebab Madam yakin ada antara kamu yang memang tak tahu location dulu Okay, kalau dia bagi c 12 apa saya nak buat? Kalau dia bagi minor 12 apa saya nak buat? So hopefully clear sikit lah malam ni Ada soalan? Boleh teruskan. Jangan malu eh. Tanya je. Orang tak nampak pun kamu. Kat sini macam ada seorang je yang on video. Okay, tak ada eh. Okay. So kita sambung. Okay. Kita pergi next soalan. Soalan yang tadi. Tapi bahagian B. Okay. Nah. Markah dia pun banyak. Kamu fikir baik-baik. Kalau dalam exam, kamu tengoklah markah matrices ni. Markah dia normally banyak lah eh. Kalau kamu tinggal dia macam sembilan markah tinggal uh, tipis dah perlu nak dapat A. Okay. So soalan ni related sebenarnya dengan yang tadi. Okay. Agak agak sama tapi tak apa. Uh, kita tengok dia bagi matrik A, dia bagi matrik B, dia bagi matrik C. Okay. Uh, ini adalah 3 by 3. Ini adalah 3 by 3. Yang ini apa matriknya? Saiz dia. C ni. 3-1 Okay, 3 row, 1 column 3 uh, 3 by 1 Okay, soalan pertama Find the determinant Okay, ini under subtopic 7.2 tadi Okay, cari determinant Tetapi dia suruh kamu guna first column So you mesti guna first column saja. Determinant 3 by 3 boleh cari guna mana-mana row Mana-mana column yang kamu suka tetapi kalau arahan soalan ada suruh guna specific row or column, you mesti guna. Contoh soalan ni dia dah bagilah. You mesti guna first column saja. Okay. So nak kira determinant 3 by 3, matrix A, first column. Ini first column dia. Okay. 1, 1, 4 dekat situ. Macam kalau kamu perasan tadi, Madam tulis determinant A ya. Eh, untuk soalan satu ni. Tadi Madam tulis macam ni. Sign kalau siapa perasan naik, eh? entry dan dia punya minor. Okey, dia bentuk macam tu. Sign, entry, minor. Dia mesti ada tiga. Sign, entry, dan minor. Dia ada tiga. Kalau buruklah tulisan. Okey. So, kalau kita nak menggunakan first column, okay. First column, so kamu tengok first column. Pertama sekali, isi sign dulu. Okay, first column tu apa sign dia? Sign di depan entry tu. Positif. Okay, dia macam ni kan, plus, minus, plus, betul tak? Ya, yeah. ya yeah, madam. Okay, so kamu isi dia punya entry dulu, plus, uh, sign dulu, sorry. Plus, minus, plus. Okay, isi dia punya sign dulu. Plus, minus, plus. And then, isi entry dia. Okay, fill in the entries. Maksudnya, entries dia dekat situ yang ada satu. Satu, empat. Okay, satu, satu, empat. Follow je. And then last one, baru kita kira dia punya minor bagi setiap entry tu. Okay, so minor bagi setiap entry. Okay, So kita buat slow-slow lah. Ha, kot ada yang tak pandai lagi. Okay. So untuk tempat yang ini dulu. Okay. So kita akan tutup row 1, column 1. So yang tinggal adalah 3, 2, 10, 9. Okay. Itu yang pertama. And then kita pergi pula entry yang ni. Sebab dia nak first column kan. So you akan close first column, second row pula. So kita akan ada 3, 4, 10, 9. Okay, and kita pergi kepada entry yang terakhir untuk first column ni which is 4. So kita akan close the first column and the third row. Okay, so yang tinggal adalah 3, 4, 3, 2. Okay, so kita kira lah. Yang ni kamu kira macam biasa. Okay, uh, cumanya Um uh, ada nak pesan sikit a uh, bila mana kamu kira determinant ni eh yang ini eh a uh, wajib ditunjuk apa yang kamu tolak tu. Okey wajib ditunjuk tolak. Jangan terus tekan calculator je Okey tak boleh. Dia mesti kena tunjuk contoh a uh, Okey plus yang di plus 1 ni adalah warna dia dekat depan tu madam tak tulis. Okey sebab satu. Okey ini. At least kamu show At least kamu show 9 darab 3 tu adalah 27. Tolak 2 darab 10, 20. At least show macam tu. Okay. Jangan terus tinggal jawapan 27 tolak 20 dapat 7 kan. So ada pelajar dia terus macam ni je. 7. Sebab dia tekan kalkulator. Ah, ha, yang dia tolak tu adalah dia tolak pada kalkulator. So Madam selalu cakap kat pelajar Madam kalau you apa yang you buat dekat kalkulator tu yang you baca dekat kalk kalkulator tapi you tak tulis dekat atas kertas You kena screenshot kalkulator, you letak dekat kertas Okay, pemeriksa dia tak tahu, dia akan tanya macam mana you dapat tujuh Okay, dan memang wajib pun untuk matrices ni nak dapat markah penuh Kena tulis ataupun kena tunjuk apa yang kamu uh, tolak tu Okay, lagi bagus sebenarnya kita akan tulis macam ni Sembilan darab tiga tolak dua darab sepuluh Okay, siapa rajin buat macam ni? Siapa tak rajin buat macam tadi. Terus tulis 27 tolak 20. Okay. Yang ini adalah minus. So kita akan 9 darab 3 tolak 4 darab 10. Plus 4 dekat sini. So kita ada 3 darab 2 tolak 4 darab 3. Okay. So kiralah yang ini. Tolak enam tolak dua belas. Okay, and then you kira lah. Madam tak kira sampai habis eh. Malas nak tekan calculator. Kamu kira aja. Yang penting method faham macam mana nak cari determinant 3 by 3. Okay, nampak macam panjang. Kalau kamu dah pandai, dia akan jadi sekejap je. Okay, ada soalan untuk determinant 3 by 3? Tiada. Tiada. Okay, so kita sambung. Itu soalan pertama. Okey, soalan kedua dia. Evaluate A squared. Ni eh, soalan kedua ni. Okey, dia suruh kamu kira lah maksudnya A squared tolak B transpose darab dengan C. Okey, untuk matrices, okey, apa-apa equation matrices yang dia bagi dekat kamu, kamu mesti follow kedudukan dia. Mesti follow. Maksudnya kalau contoh soalan yang ni, kamu mesti buat yang dalam dalam bracket dulu baru darab dengan C. faham tak okey tak payahlah kak jangan menyusahkan diri kamu kamu nak expand bracket tu ada pelajar dia rajin dan nanti dia pergi expand bracket ni soalan ni ada yang rajin tu nanti a squared c tolak b transpose c okey matrice sangat particular atau sangat penting tentang darab ataupun location macam kamu tahu matriks a b a darab b tak boleh sama dengan matrik B darab A, dia takkan sama. Okay, kalau sama tu dia ada properties lah tapi takkan sama. Okay, so darab antara matrices sangat particular tentang tempat, kedudukan. Jadi kalau kamu expand bracket yang melibatkan matrices, uh, jangan janganlah bagi madam jangan. Okay, kalau kita tak ada knowledge yang betul-betul faham tentang kedudukan matrices, nanti jawapan kamu salah. Okay, so follow sahaja apa dia bagi. Kalau C tu dekat belakang, C dekat belakang. Okay, so kalau soalan ni kita akan buat yang dalam dulu lah. Okay, so dia bagi dekat kamu yang kedua ni. Dia suruh evaluate A squared tolak B transpose and then you multiply by C. Okay, so untuk soalan macam ni. Terpulang pada kamu macam mana kamu nak tulis dalam kerja as long as kita nampak dalam kerja kamu. Tetapi kalau madam, madam jenis suka one go. Okay, one go tu maksudnya, okay A squared dulu. Okay. Uh, A squared maksudnya matrik A darab A. Sekejap, eh. saya salin matrik A dulu. 1, 3, 4, 1, 3, 2, 4, 10, 9. So, A. A lagi sekali. 4A squared lah. 4, 10, 9. Okay. Tolak B transpose. Okay. Kalau kamu boleh baca B transpose tu terus dia transpose dia. 7, 13, negatif 6 negatif 1, negatif 7, 2, negatif 2, 2, 0. Ini B transpose. Ada sesiapa yang tak panggil transpose? Okay, so yang madam buat ni adalah mewakili yang sini dulu, yang dalam bracket ni. Okay, and then baru kita akan darab C dekat luar, which is C dia adalah 1, 1, 2. Okay, so madam tak mau tunjuk yang ini, which kamu akan darab je macam biasa. Okay, selesai dulu yang dalam square bracket ni. Ini square bracket kita. Kamu solve yang dalam tu dulu. okay? So A darab A tolak dengan B transpose. Maksudnya kena buat A darab A dulu. Ah ha, perlu tunjuk tak A darab A? Kalau perlu bagi tahu jangan malu. Kok ada yang tak pandai darab lagi ke ataupun nak confirmkan selama ni dia rasa macam dia buat salah ke? Perlu tak pada tunjuk darab? Rasanya Aisha tak jawab. Okey. <laughs> Perlu tak tunjuk yang lain ni, yang, yang mungkin tak pernah Tak ada eh, semua pandai buat darab eh Jangan malu, cakap je kalau tunjuk, tak pandai tak apa Oh tunjuk? Ya yeah. Okay tunjuk tunjuk eh Okay sekalilah tunjuk eh untuk kita revision lah macam mana nak darab matrices Okay uh, Again Madam guna cara darab ni sama macam dalam video YouTube unit kita, eh, unit matematik. cara yang samalah. Cumanya nya bila kamu darab antara matrices, especially 3 kali 3 dengan 3 kali 3. So kamu kena expect Ada 9 kali lah proses darab tu. Sebab dia ada 9 entry. Okay. So first kali bila kamu darab, okay, kita fokus kepada A squared ni je. Eh. Kamu tengok yang ni. A squared. Okay. So bila A squared ni nak darab dia, Madam suka guna konsep satu row habiskan semua kolom. Baru kamu pindah pergi row lain. Okey, maksud Madam macam ni. Kamu guna row pertama. Okey, satu, tiga, empat tu. Kamu akan darab dengan semua kolom dulu baru kamu pindah pergi next row. Okey, contohnya macam ni. So, kita akan ada hasil darab dia. Tengok yang highlight warna kuning eh. Satu, tiga, empat. Madam akan darab dengan kolom pertama dulu. So, apa yang Madam buat adalah row 1 darab kolom 1. Okay. Row 1. Sorry. Row 1 darab kolom 1. Jadi, dia akan duduk dekat tempat 1-1. Okay. Dia akan duduk pada tempat 1-1. Tempat yang mula-mula tu. So, macam mana kita nak darab? Okay. 1 darab 1. Jadi, apa? 1. Okay tambah bila kamu darab antara matriks dia mesti tambah je operasi dia okey tambah saja 3 darab 1 3 tambah lagi yang terakhir 4 darab 4 16 ah ha, macam tu okey boleh itu adalah row 1 column 1 next kita pergi ah ha, padang pula Kita pergi row satu. Sekejap eh. Satu empat. Kita dah habis row satu, kolom satu eh. Row satu. Now kita pergi kolom dua. Tadi kita buat kolom satu kan. Ha, so pergi kolom dua pula. Masih row satu. Yang kuning tu tak bergerak. Okay. Pergi kolom dua. So sekarang ni yang Madam darab adalah row satu tapi kolom dua. So tempat 1, 2 Tempat 1, 2 adalah row 1, kolom 2 So kita akan tulis dia punya jawapan sebagai 1 darab 3 Ok, so akan dapat apa? 3 3 darab 3 Tambah 9 4 darab 10 Tambah 40 Boleh? Ok, and last one kita akan pergi Kolom tiga pula. Okey. Ha, ah, Madam Padam lah untuk tak nak bagi company. Sepuluh. Okey. So sekarang kita pergi row satu tapi darab dengan kolom tiga. Okey. Row satu, kolom tiga. So tempat pun nanti jawapannya adalah pada row satu tapi di kolom ketiga. So again repeat the same process. Satu akan darab dengan empat. Okey. Dapat empat. Tiga akan darab dengan dua. Enam. Empat akan darab dengan sembilan. Empat kali sembilan berapa ya? Tiga puluh enam. Boleh? ah so you dapat yang atas dulu, dulu. Okay next. Dah habis kan? Yang kuning tu, row satu, kita dah darab dengan semua kolom yang warna biru. So sekarang ni dah habis semua kolom, kita akan pindah pergi row dua pula. Kalau tengok you punya fill in ni, sekarang saya nak pergi row dua pula. Ha, so, kamu tukarlah pergi row kedua. Ha, dah tak payah tengok dah yang row satu. Boleh sekarang pindah, pergi row dua pula. Again, ulang balik. Row dua akan darab dengan kolom satu. Row dua darab balik kolom satu. Ulanglah. Satu darab satu dapat satu, tambah. Tiga darab satu dapat tiga, tambah. 2 darab 4 dapat 8. Ha, macam itulah. Boleh ke? Nak tunjuk sampai habis? Tak payahlah kan? Ha, kamu cross check je madam buat. Kok-kok madam salah, salah kira. 3 tambah 9 tambah 20 untuk yang ni. 4 tambah 6 tambah 18. Okey. Lagi kita ada 4 tambah 10 tambah 36. 12 tambah 30 tambah 90. Dan last one kita ada 16 tambah 20 tambah 81. Okay. So ini adalah hasil darab A ha, squared. Nanti you tekan lah calculator untuk dapat the value. Okay. Belum boleh tolak lagi dengan B transpose ni. Ha, tapi mana tak tunjuk lah eh. Haa. Uh, By right, kamu patut dapat jawapan je lah. Okay, and then baru darab dengan C. Satu, satu, dua. Okay, purpose adalah nak, nak ajar kamu darab. Kut-kut ada yang tak pandai darab. Okay, boleh? Boleh, Madam. Boleh, eh? Okay, hope clear lah siapa yang tak pandai darab lagi tu. Alright, so nanti akan dapat jawapan lain. Ini macam biasa semua orang pandai. Okay, nanti darab dengan uh, matrix C ni pun Ah, ha, daratlah seperti biasa. Okey. Okey. Ah ha, ni, contoh soalan singular. Okey, ini soalan baru ah, ha? tak ada kaitan dengan tadi dah. Determine the value of x. Kalau kamu nampak pada soalan tu, ada x dekat situ dalam matrik kita tu 3 by 3. Determine the value of x so that matrik kita tu singular. Ah, tadi Madam dah explain sikit perkataan singular. Apa maksud singular? Determinan sama dengan kosong. Determinan dia sama dengan kosong. Okey, maksudnya kalau saya kira determinan saya mesti dapat kosong. Dah tahu dah tak payah kira. Cumanya kamu sekarang tinggal lagi kita dah tahu the fact that bila kira determinan dapat kosong, kamu tinggal kira determinan je. So again determinan 3 by 3 tadi dah buat. Okey, kalau ikut kamu, kamu nak guna, ini dia tak ada arahan. Boleh guna mana-mana row, boleh guna mana-mana column. so, kamu nak guna yang mana? Ikut kamu. Suka hati. Siapa-siapa pun boleh bagi. Dalam video dia bagi tips, dia kata pilihlah row atau column yang ada kosong. Okey, itu tips supaya kosong tu nanti hilang. Okey, terpulang lah. Nak guna mana-mana pun boleh. Okey, bagi satu dekat madam. You nak guna row, mana-mana row atau mana-mana column? Pilih satu. Row dua lah madam. Row dua madam. Row 2. Okay. So kamu pilih nak guna row 2 eh. So kita guna row 2 which means kita akan highlight row 2. So kalau guna row 2, first kali ingat bila kira determinant kita kena ada sign dulu kat depan. Okay. So kalau row 2 signnya adalah minus plus minus eh. Ha, itu kedudukan dia. Okay. So bila kamu kira determinant pun letak dulu sign minus and then kita ada Plus. And then kita ada minus. Lepas tu, entry kamu. Entry. Okay, dia sign entry minor. So, entry uh, kita, ini adalah X, ini adalah kosong, ini adalah 1. Okay. And last kali baru kita kira dia punya minor. Uh, so, yang ni you kena tutup-tutup tu lah. Okay. So, kalau tengok madam, uh, tolong check kan eh, madam buat ni. Okey, untuk kedudukan X dulu. Ini eh. So, kalau kita tutup, kita akan dapat X negatif 1, 3 negatif 1. Betul? Betul ke salah tu? Betul, Madam. Betul. Okey, next. Uh, untuk tempat kosong Walaupun kamu tahu dia kosong darat something Akan jadi kosong Tapi tulislah dulu minor dia Okay Kamu akan tulis dulu minor dia So kosong-kosong ni tempatnya Satu negatif satu Satu negatif satu And last one kita akan ada Satu X Satu tiga Betul? Betul madam. Betul madam. Okay And this determinant akan equal zero Okay So you simplify lah Yang ni dia akan negative X Okay. Kamu jangan darat masuk. Ini pun Madam pernah tengok kesalahan pelajar. Dia pergi darat masuk macam satu ni kan. Yang dekat yang ketiga ni ya. Satu ni pergi darat masuk dalam ni. Bukan lah. Itu determinan tu kamu tak boleh darat masuk. Dia bukan matrik, dia determinan. So jangan darat masuk satu tu. Satu dengan negatif dekat luar tu yang kamu kena selesaikan. Okay. So macam yang depan ni kita ada negatif X. And then bila kita kira dia punya ini, dia akan jadi negatif X Tolak negatif tiga. Okay. Okay, and then yang ini dia memang cancel off lah. Kosong darah apa tu kosong. So, you tak payah tulis dah lah yang itu. Okay, so kita ada last one minus one. And then you kira dia punya ni tiga tolak X. Okay, sama dengan kosong. Okay, so simplify. Negatif X. So, sini akan ada negatif X tambah tiga tolak. Ah, Yang ni pun terpulang. Ada orang nak terus darab, so dia akan minus 3 plus X equal 0. Lagi dekat depan nak ada X squared minus 3 X minus 3 plus X equal 0. Okay. So, X squared minus 2 X minus 3 equal 0. So, you dapat kuadratik Okay, so kuadratik macam biasa boleh terus tekan kalkulator tapi make sure value A dekat depan ni adalah positif eh. Baru boleh tekan kalkulator. Okay, so bila you tekan kalkulator ini akan menghasilkan so XX31 minus plus. Okay. Okay, so factorize therefore you dapatlah dua nilai X, X equal 3 and X equal minus 1. Okey, kalau kamu tengok soalan pun baca betul-betul. Values of x. Okey, sometimes soalan tu dia bagi kamu hint dah sebenarnya. Values ada s English kan? Plural. Maksudnya ada lebih daripada satu nilai x so kamu dapat dua. Betul lah. Kalau kamu dapat satu salah. Sebab soalan cakap values of x. Okey, kena ada lebih daripada satu jawapan. So kita jumpa dua lah. Ini madam nak ajar tentang singular. Okey, kalau sebut singular determinan kosong. Okay, proceed eh. Oh, uh, masa dah nak habis. Okay, this one. Ah, uh, yang ni. Okay, ubah-ubah uh, matrices. Ah, uh, right. Ini senang sebab dia 2 by 2. Madam sangat suka kalau keluar soalan 2 by 2. Tapi macam impossible lah nak keluar 2 by 2 selalu kan. Okay, ada matrix A, matrix B. Lepas tu dia suruh cari C. Yang dia bagi adalah A, B. Find C. Dia nak suruh kamu cari C tu apa matriknya. Dan dia hanya bagi maklumat kepada kamu this statement. Okay. Markah banyak eh tujuh tu. Tujuh mark. So macam mana nak cari benda ni uh, which made me rasa ramai yang masih belum clear lagi. Okay. Uh, right. Kamu diberi statement saja, Okay. Statement. Which is A adalah B C B inverse. Dia bagi tu. Tapi suruh cari C. Which kalau ikutkan C ni duduk kat tengah-tengah ni. Ha, suruh cari C tu. Menggunakan segmen dia bagi. Jadi kalau yang macam ni soalan yang begini ada banyak eh. Ada banyak kali dia rasa kalau pas PST kamu tengok. Memang kebanyakannya akan keluar yang macam ni. Okay. Bila yang ada kait. Tak tahulah benda nak cakap macam mana. Eh? Tapi dia kamu boleh nampak. Pattern yang macam ni mesti kena guna statement yang ni. A darab A inverse equal I. Mesti guna yang ni. Okay. Sebab so, tu semua orang Madam suruh hafal betul-betul A darab A inverse equals to I. Okay. Now Madam nak ajar macam mana kamu nak modify. Okay. Uh, tengok soalan perapi SPM hari tu pun ada yang kamu kena modify. Uh, lebih kurang macam ni lah. Okay. So kalau yang ni macam ni kita nak buat. Kamu nak C yang warna biru dekat tengah tu. Meaning that, saya kena remove B dan B inverse ni. Saya kena buang. Saya tak mahu dia. saya nak tinggal C je dekat tengah. Ter Maksudnya C single, alone. Sekarang dia ada partner kiri kanan dia. So, kita nak buang. Okay, bila nak buang, kamu boleh choose lah. Saya nak buang B ke, saya nak buang B inverse. Okay, boleh. Ikut kamu, kamu nak buang yang mana. Okay. Mana-mana uh, pun akan dapat jawapan yang sama je Okay, so sekarang ni kamu pilih dekat madam. Kamu nak buang B ke kamu nak buang B inverse? B inverse. B inverse. Okay, so buang B inverse. Kalau kita nak guna statement yang ini, okay, A dengan A inverse tu kena duduk sebelah-sebelah. Baru dia jadi I. Okay, sama dengan soalan kita, cuma soalan kita dia B. Okay, so kamu kata kamu nak buang uh, B inverse. Okay, nak buang yang belakang ni saja B inverse. Meaning that kalau kamu nak buang B inverse, kamu kena partnerkan B dekat belakang dia. Jangan guna warna merah. Kamu kena letak B tu dekat belakang sekali. Sebelah B inverse. Okay, kenapa? Supaya bila B darab B inverse, kita tahu jawapannya adalah I. Ah, ha, macam tu. Okey. Ini kedudukan Alah, lupa pula nak bagi tahu eh. Ani. Ha, Dua statement ni sama eh. Tak kisah kamu punya a inverse kat mana pun. a darab a inverse ataupun sebaliknya, a inverse darab a tetap dapat i. Okay. Ah ha, so tak kisah sebenarnya kedudukan inverse tu kat mana, janji dia darab each other dapat i. Okay. So yang ni kita letak B dekat belakang sekali supaya kita tahu B inverse darab B akan hasilkan I. Cuma kamu kena bear in mind atau kena faham betul-betul matrices ni bila kamu tambah sesuatu, bila dia tambah tu dia jadi darab kan? Darab ni dia tak boleh main-main. Kalau yang ini kita tambah B dekat belakang sekali. Okay, right hand side ni kita tambah B belakang sekali. Automatically, left hand side pun mesti tambah B dekat belakang sekali. Okey? Boleh faham tak? Boleh, madam. Boleh. Eh? Boleh. Eh? Okey. Kalau kamu tak nampak, madam ulang lagi sekali. Okey. This is the statement yang kita ada. A is equals to B, C, B inverse. Ini yang original. Madam letak dalam kurungan eh. Ha, supaya kamu nampak dekat mana kita buat penambahan. Okey. Nah, tadi kawan kamu kata nak remove B inverse. So, Madam letak B kat belakang sekali. Luar kurungan, sebelah kanan. Sebelah kiri, left hand side pun, mesti B duduk dekat belakang sekali. Okay, boleh nampak? So, kita akan tinggal left hand side A, B. Right hand side dia akan B, C, I. Betul ke salah? Betul, Madam. Yeah. Dia akan Madam. jadi I. Okay, setakat tu faham? Faham. Faham. Okay. Now, Madam. bila matrik, tengok yang ni pula. Bila matrik B, C darab I, kamu akan dapat apa? B, C. B, C. okay, B, C sahaja. Okay. Bila matrik, sesuatu metrik, Ayat madam betul-betul eh, sesuatu metrik didarab dengan i, okey. Metrik ah, eh? contoh metrik A darab dengan i dapat A. Kamu tak payahlah buat operasi darab tu, buat penat je kamu tulis 1000010 tu i tu, tak payah. Okey, A darab dengan i akan dapat A dengan syarat ini mesti metrik. Okey, bukan nombor, mesti metrik. Okey, A darab i Dapat balik A. Kalau kamu ada dua matriks sekalipun, contoh A, B, darab I. Okey. Kamu tahu A dengan B ni dua-dua matrik. Bila dia darab, dia dapat matrik juga. So matrik darab dengan I, hasilnya adalah A, B tu. Okey. Ah ha, begitu. Jadi kita ada B, C, I. Basically kita ada A, B adalah B, C. Okey. Boleh. Now, Back to kita punya aim Kita nak cari C kan Sekarang ni apa yang kita kena remove Apa yang kita kena remove B B, B. Okay kita nak remove B ni pula Okay so Madan kurungkan lagi Madan suka kurung macam ni Supaya kamu nampak dekat mana kamu tambah Okay so B Nak remove Kita kena partnerkan dia dengan B inverse kat depan Betul tak Okay Okay, so automatically yang left hand side pun mesti be inverse kat depan juga. Ah, ha, kamu tak boleh sembarangan. Okay, kalau depan, depan je dua-dua side. Kalau belakang, belakang je dua-dua side. Bila kamu buat, ah, ha, dia bukan penambahan macam mana nak cakap eh. Kamu author lah, kamu author kamu punya matrices ni, dia ada dua choice saja. Sama ada kamu letak semua de belakang sekali, atau kamu letak depan sekali. Ada ha, dua pilihan tu saja. Kita tak letak kat tengah-tengah. Sama ada depan sekali atau belakang sekali For both sides So yang ni kita letak dekat depan Okay, so apa yang tinggal adalah Left hand side kita akan ada B inverse darab matrik A Darab matrik B Okay, and then Yang kanannya tinggal apa? I C Betul tak? Betul okay. So kita ada B inverse AB equal to C saja. So kita dapatlah C. Okay. So maksudnya uh, nak dapat C tu kita kena buat uh, modification sikit pada statement yang dia bagi. So dapatlah statementnya adalah yang ni. So baru kita boleh cari C. Soalan suruh cari find C. Okay. So bila cari C, okay now kita nak cari C. Kita dah dapat C is equals to B inverse darab A darab B. So you mesti buat follow ikut urutan lah. Now cari B inverse. Okay. Macam mana kita nak cari B inverse? Ah, ha, uh, Metric 2 by 2. Macam mana cari inverse 2 by 2? Revision ni. Kok, kok ada yang tak ingat? Macam mana cari inverse 2 by 2? Sekolah menengah. Ada sesiapa yang lupa? Ah, ha, ingat tak? Okay. Ah. First kali nak cari inverse 2 by 2 Duk cari inverse 3 by 3 Inverse 2 by 2 tak pandai kan Okay inverse 2 by 2 Cara kamu nak cari adalah Bila B inverse formulanya adalah 1 over determinant B Okay Lepas tu kamu kena tukar tempat Ingat tak cikgu kamu ajar Negatif 1 tukar lupa dengan 1 Oi lupa Ingat. Okey. Ingat negatif satu. Nah, ah, yang itu kita <laughs> yang yang diagonal mula-mula tu kita Dapat Okey. Next, kosong dengan 4 tu jadi apa? Yang kuning ni kita buat apa pula? Tukar operasi. Okey, okay. tukar operasi. Kosong kalau tukar operasi jadi apa? Eh uh jadi kosong juga kosong. tetap kosong lah ja. <laughs> oke okay. empat jadi negatif empat negatif empat iya yeah. okay. good determinan b macam mana nak cari ah ha, ni yang bawah ni macam biasa ni dah Ah, okey, tolak kosongkan betul tak? Cross minor tu, minor tu by tu. Satu darab negatif satu tolak kosong. So kita ada B inverse dekat sini, 1 per uh, negatif 1 kan? Negatif 1, negatif 4, 0, 1. So yang ini tolonglah simplify. 1 bahagi negatif 1 adalah negatif 1 sebenarnya kan. So bila you darab masuk dia akan jadi 1, 4, 0, negatif 1. Okay so ini B inverse kamu. Boleh? Boleh madam. Boleh madam. Siapa perlu, perlu boleh, ulang? Boleh madam. Madam boleh, okay. madam, boleh okay. ulang. Ah uh, ulang ulang. Ulang eh. Siapa yang minta ulang tu? Nak ulang kah? Okey, tidak. Ulang. Kita bagi matrik lain boleh? Uh, Okey, kejap eh. Bagi contoh yang lain. Okey, katakan yang ada matrik B. 2 by 2 eh. Uh, 1, 4, 3, 2. Contoh je. Okey. 1, 4, 3, 2. Ini matrik B. Disuruh cari inverse of B. Okay, fine. B inverse. So, bila nak cari B inverse, Formulanya adalah 1 over determinant B Darab dengan <gif> Yang ini ni Madam pun tak tahu nak cakap macam mana Switch tempat uh, Yang ini apa tadi Tukar operasi ah ha, Begitu Ah ha, Ini kolom tengah sebenarnya Okay Ini untuk 2 by 2 So kalau kita punya matrix sekarang ni First kali kita cari determinant dulu Okay Determinant B. Macam mana nak cari determinant B? Dia adalah 2 by 2 ni. Macam kamu cari minor. Sama. Okay. Which kita akan buat macam mana? 1 darab 2 tolak 4 darab 3. So dapat 2 tolak 12 which is negatif 10. Macam tu. Itu dia punya determinant. So dekat bawah ni adalah negatif 10. Okay boleh? Itu determinant 2 by 2 dulu. Boleh. Dekat belakang Dekat belakang ni, matrik dia ni yang kamu nak buat adalah first kali, kamu tukar tempat dulu. Okay, diagonal yang pertama ni, uh, tukar tempat. Dua naik atas, satu turun bawah. And then, the next diagonal yang ini, kita tukar operasi. Tempat dia tak tukar, tapi tukar operasi. Maksudnya, kalau asalnya tiga, sini jadi negatif tiga. Atas ni 4 asalnya dia akan jadi negatif 4. So ini B inverse kamu. 2 by 2 senang. Boleh? Tadi yang minta ulang faham dah? Okay, madam. Thank you madam. Faham oh, sudah madam. Okay. Thank you. So kita punya B inverse. Ha, inilah untuk soalan kita tadi. So kamu tinggal ganti je lah. Kita punya C adalah B inverse AB. So B inverse adalah 140 1, 4, 0, negatif 1. A kita adalah apa ya A? 3, 5, 1, 2 dan B 1, 4, 0, negatif 1. Ah daraplah tiga-tiga ni. Okey. So bila kamu darab matrik, ah uh, normally kalau senang ni buat dari depan lah eh, tak pening kepala. Okey. Boleh je darab dua ni dulu, lepas tu dapat jawapan nanti darab yang belakang pula. Okey, tak ada masalah ni semua tu 2 kali 2 punya matrices. Okey, macam tak tunjuklah yang tu. Kita ada 20 minit lagi. Kau kita perlu sambung sampai ke 10.30? Boleh lah. Oh, boleh lah jangan. <laughs> okay. Dah eh. Tak payah tunjuk ni eh. Kamu kira je. Darab je. Okay. Yang madam punya fokus adalah yang ini tadi. Okay. Okay. Boleh proceed? Boleh. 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 okay. Uh, okay. Ah, yang ni. Ha, ini pun salah satu pattern uh, soalan exam uh, yang menggunakan AB sama dengan KI. Cari inverse guna AB sama dengan KI. Okey. Kita ada matrik A, kita ada matrik B. Dia suruh cari nilai CDE which CDE tu ada dekat sini. Matrik B ni. Okey, cari nilai CDE such that dia bagi statement A darab B mesti dapat 14i. Okey. So, kalau kamu buat A darab B, kita ada, ok, matrik A darab matrik B, mesti dapat 14 darab matrik I. Ok, so kita tulis matrik B kita, 5, 3, 0, 0, 0, 2. Soalan ni Madam tunjuk penuh eh, sebab uh, dalam exam memang macam normally yang ini yang famous. Ok, C, 3, 0, 3, D, 0. 00E. 14 darab I, ok, boleh laju ni 14 darab metrik I dia akan jadi macam ni kan? Ya. Yeah. Ah, ha, yeah, okay. Dia mesti 3 by 3, ok. Uh, jangan pula nanti kamu punya 14I tu 2 by 2, salah. 3 by 3 sebab metrik kita semua tentang 3 by 3. Okay. So bila kita dapat uh, eh, statement macam ni, you darab lah dulu. Okay. So Madden darab dengan lajunya Siapa yang tak faham uh, stoplah lagi eh Boleh je explain balik tak ada masalah Okay untuk yang pertama kita ada 5C Tambah 9 And then kosong 15 tambah 3D And then kosong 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 Sini kosong Kalau ada salah tolong tegur ya. 3C tolak D and then eh sorry tiga C tolak tiga and then kita ada sembilan tolak D and then kosong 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 Sini pun kosong dua i. E. Ada salah tak? Cuba tengok ada salah tak Madam Dara? Tak Madam. Betul eh? Wah lajunya kamu bagus. Betul Madam. Eh, Betul. tak ada salah eh? Otak robot tu, otak robot, otak robot. Otak robot. <laughs> Eh kamu ni main betul-betul je Betul ke ni? <laughs> okay Yakin <laughs> Yakin syak Yakin syak minum Yakin je kan? Kalau tak kalau salah pun tak apa Dia macam ni Dalam exam Kamu jangan ada risau Salah darab sikit-sikit tu tak apa Dia yang penting method tau Kaedah tu yang dapat markah Kaedah salah jawapan semua salah Kalau kaedah betul Dia hanya tolak satu dua markah Untuk bahagian jawapan je Okay So yang ini kita compare Okay. Sama kan? Kiri kanan kita nak cari nilai C, D dan E. Paling senang cari E dululah. Betul tak? Yang ini boleh compare dengan yang ini. Kedudukan yang sama. 3, 3. Okay. So kita ada 2E equals to 14. E adalah 7 lah jawapan pertama. And then kita nak compare mana lagi? D kan? 9 tolak D sama dengan 14. So kita ada 9 minus D equals to 14. D adalah negatif apa ni? 9 tolak 14? Negatif 5. Uh, madam. Oh ya, yeah, salah eh. Bukan, mau, mau tulis ke tu by comparing? Ah tak payahlah. Cik. Rajin tulis tak apa. Tak tak tulis pun tak apa. Kalau madam kan, madam mai memang malas nak tulis by comparing tu. Madam letak macam ni je. Oh, tiga titik. Jadi tiga dia nak buat kan. Eh tak ada, ayat-ayat tu tak ada markah sangat lah matematik <laughs> Okay Madam uh, okay. uh, Nak tulis boleh tak ada masalah, okay tapi um, Madam suka buat ni je Tiga titik ni, therefore uh, huh, Maksudnya dia faham lah kita compare, okay Cepat masa Haa, uh, eh iyalah tu, kamu bagi tiga hari pun tak siap jawab juga Eh siap Okay, NC kita nak compare dekat mana? Ini kan? 3C tolak you know, 3 sama dengan kosong, C sama dengan 1, betul tak? Okay Alright uh, Betul tak C satu? Betul Betul, Betul. betul. betul <laughs> Kalau kamu rajin, okay kamu rajin ataupun kamu ada masa lebih dalam exam kamu tahu kamu boleh cari C. Okey C ni boleh cari lagi dengan compare ini dengan ni kan? Ah cubalah try kamu cari. Okey kira kat tepi je contoh 5C tambah 9. Walaupun kita dah jumpa C, kita just nak confirmkan C kita betul tak? Okey 14 uh, tolak 9 5. So C adalah 1. Betul, Madam. Ah, so you kira kira ni, kira ni pun C1. So Uh, Chance-nya maksudnya betul lah Kamu punya operasi darab tu, okay Boleh try, sama juga dengan D D ni, boleh juga kalau kamu compare dengan Sini kan, saya so akan dapat D sepatutnya Negatif 5, macam tu Okay, so kita dapat dah nilai uh, Kita punya C, D, E Okay, next soalan Okay, hands uh, Again, beratus kali Kalau sudah madam, dia orang dah Tak tahulah, hands tu dah macam zikir Zikir harian, Ha. Uh hands. Uh, dan madam memang perasan bukan madam je, madam mewakili semua lecturer PDT lah. Okay, kebanyakannya cakap pelajar kali ni macam tak tak aware ataupun dia tak alert dengan perkataan hands. Uh, walaupun kita dah explain dalam kelas, dah explain dalam uh, waktu mengajar, hands tu selalu dipandang sepi. Uh, okay, hands ni, <laughs> apa maksud dia? Uh... Nak isap dia? <laughs> the most crucial ha, step, apa maksud hands <laughs> jawapan, eh dah oh. lah ha. finally only okay, finally, jawapan sebelum ni apa ni guna itu Ah, okay oh, finally pula dah macam-macam oh, keluar, oleh itu kamu jangan translate bahasa Melayu okay, bila ada hands okay, ada perkataan seterusnya Ah, uh, pun juga kalau seterusnya tu kamu mesti tak aware pun seterusnya tu apa. Ah, ha, okay. Hence dalam ayat matematik ni, kamu kena ingat macam ni. Bila hence, mesti guna apa yang sebelumnya yang kamu dah buat. Okay. Hence bermaksud saya mesti guna apa yang sebelumnya saya dah buat. Tolonglah elok benda ni. Sebab dalam exam, bila soalan hence, okay. Sekarang ni kamu tahu nak cari A inverse kan? Saya nak cari A inverse. Soalannya suruh cari A inverse. Tapi disebabkan ada perkataan hands tu, hands itu, okay, kamu kena guna apa yang kamu dapat sebelumnya, which is AB sama dengan 14I tu. Kalau katakan kamu tak guna, dalam exam dia tak bagi markah terus, ha? kosong. Ni, selalunya pelajar lah. A inverse ni kejap lagi, dia pergi cari guna formula ni. Darab adjoin tu. Nak cari adjoin tu, punyalah susah cari cofactor pergi transpose nak cari cofactor pun kamu 15 minit dah lepas tu tengok-tengok markah kosong sebab apa kamu tak guna yang sebelumnya kamu tak guna yang sebelumnya ha, itu badan cakap rugi kalau dalam exam dia memang tak tengok dah kalau kamu buat macam tu okey ha, so pastikan um, hands alert apa yang saya dah buat sebelumnya nampak je hands alert dia bukan maksud you translate bahasa Melayu oleh itu ke justeru itu ke tidak eh? Dia ada maksud sendiri lah maksudnya hence Kena guna apa yang kamu dah buat sebelumnya So kalau soalan kita Kamu tahu nak cari inverse tu ada dua method Satu guna A, B, K, I Satu guna adjoin ha, Yang jadi masalah yang guna adjoin lah Okay Jangan guna adjoin So kamu akan guna Kita ada tadi A darab B sama dengan 14I Kamu dah show pun benda tu Dan kamu dah cari nilai D, uh, CDE Okay, ini yang sebelumnya. Okay. Now dia suruh kamu cari A inverse. A inverse. Kalau kamu tengok bentuk ni, dia adalah bentuk ini kan. AB sama dengan KI. Ada sudah madam bagi tadi. Kalau AB sama dengan KI ni nak cari inverse, kita akan guna ni. Nah. Kita akan guna statement ini. A, A inverse sama dengan I. Normally. Okay. Boleh faham tak? Jadinya sekarang ni kita ada statement AB sama dengan 14i. Okey, AB B, ha, again benda tu dia dalam kurungan dah ni patutnya kamu tahu dah lah apa kena buat ni. Ah ha, gitu. AB sama dengan 14i. Sekarang nak cari A inverse. Macam mana nak cari A inverse sedangkan dalam statement kamu tak ada A inverse. Kalau macam tadi ingat tak yang tadi tu dia ada apa ya? Begini kak. B, C, B inverse. ini soalan tadi yang suruh cari C. Kamu tahu, oh saya nak cari C, saya kena remove B inverse, saya kena remove B. Tapi sekarang soalan saya, A, B sama dengan 14I, tapi suruh cari A inverse. Saya tak ada pun A inverse tu. Macam mana nak buat? Saya nak Tambah buat. A inverse. Yes, very good. Kita wujudkan A inverse tu. Kita wujudkan dia. Okay. Nak wujudkan A inverse tu pun tak bolehlah sembarangan. Okay. Kamu tengok. Kita mesti guna statement yang ni. Kalau saya nak wujudkan A inverse, A inverse saya mesti duduk tepi A. Betul tak? Ha, jadi, A inverse kita akan berada di bahagian sini. Dan, automatically, sebelah kanan pun dia mesti duduk kat depan lah. Ha, jangan pergi letak dia kat belakang, dia kat depan. Okay? So... Left hand side kita ada I darab B. Sebelah kanan kita akan ada A inverse darab 14. I. Betul tak? Betul. Okay. Betul madam. madam. 14 yang dekat tengah ni. Okay. 14 yang di tengah tu. Madam pindahkan dia ke depan. Sebab konsisten. <laughs> Sekejap, ah, yang lain-lain tak menyebut mic boleh? Okay. Empat uh, belas yang di tengah tu, Madam gerakkan dia ke depan. Nombor boleh gerak. Pergi depan ke pergi belakang tak ada masalah. Asalkan dia nombor. Kalau matrix tak boleh gerak. Okay? Ingat kan? Eh? Matrices tak boleh gerak sembarangan. Tak boleh diletak sembarangan. Tapi nombor boleh gerak. So kita gerak 14 tu pergi depan. Okay, 14 ni badan gerak pergi depan. A inverse darab I akan tinggal A inverse sahaja. Okay, so apa kita nak? Kita nak A inverse. So dia adalah 1 over 14 darab B. Sebenarnya sangat senang. Okay, tapi pelajar selalu pergi buat adjoint. Cari cofactor, transpose sebagai semua. Tengok-tengok tak ada markah. Sian kamu. Okay, so ni senang je. A inverse. 1 over 14 matrik B adalah matrik di mana kalau kamu tengok ah ni ni B kita. Ya ada C D E tu. Tadi kan kamu dah cari C, kamu dah cari D, kamu dah cari E, Sebab so tu dia kata hence. Dia mesti guna apa yang sebelumnya. Okay. So matrik B kita adalah 1 3 0. Apa lagi kejap eh, boleh kecilkan sikit. D negatif 5. 3 negatif 5 0. 0, 0, E kita 7 Okay So yang ini very simple 1 over 14 darab metrik B So darab masuk je 14 tu Okay so dia akan jadi 1 over 14, 3 over 14 0 Again 3 over 14 Minus 5 over 14 0, 0, 0 7 over 14, 1 over 2 kan Okay So inilah metrik A inverse kita Okay boleh? Boleh. Okay Boleh, so, eh, yeah. semua yang kau Boleh. belajar malam ni hands. Okay, hands. Mesti cuba guna apa yang you dah buat sebelum. Jangan pergi cari cara lain. Tengok balik yang sebelumnya apa kamu buat, uh, cubalah kamu olah-olah supaya uh, dapat. Okay? Boleh? Okay sebenarnya Boleh, ada banyak. Ya. You, sebenarnya ada banyak soalan tapi uh, kita dah 9.20, mana kita punya moderator eh Farhana? Uh, nak berhenti ke? Ya, kalau meja mahu teruskan boleh juga. Ah, teruskan takut uh, ada yang ada masalah data ke ataupun ada ni kalau sambung ni sampai sepuluh <coughs> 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 setengah. Ha, nampak tu? Ha, tu sudah medium lah tu. <laughs> Okey okey. Ah ni contoh kita tunjuk soalan yang yang banyak kena edit-edit ni ya eh. sebab yang ni yang ah. ada rasa macam like semua rushing even madam pun rushing aja belajar. Okey. Contoh eh. Dia bagi kamu uh, a squared minus 4a plus i equal to 0. Okey. Show that a cube equals to itu. Ah kalau ada yang pernah jawab soalan ni bagus. Hands ah, again nampak perkataan hands kalau dalam exam kamu nampak hands tu kamu tolonglah highlight perkataan hands tu. Ya nah, ni ni ni. Okey, hands mesti guna apa yang sebelumnya. Okey. So kita ada a squared sikit lagi eh a squared minus 4a plus i equal 0. Okey. Show that a cube adalah itu. Okey, again show. Suruh buktikan yang A cube adalah itu. Okey, sekarang ni daripada statement given. Okey, given A square ni. ini. So, ini adalah statement yang diberi. Again, macam tu lah. Bila kamu dapat soalan, kamu fikir dulu. Okey, statement bagi A square dengan A. Tapi saya kena cari cube. Maksudnya, saya kena buang ke saya kena wujudkan? Wujudkan. Dan ada dua option. Ah, wujudkan wujudkan Okay so wujudkan macam mana nak wujudkan saya sekarang ada a squared yang paling besar a squared saya nak a cube maksudnya macam mana nak wujudkan, oh, kamu darab, kena wujudkan. Darab, darab a cube apa nak bukan darab a. darab a darab a very good Okay so kita ada a squared ah madam suka letak kurungan lah eh supaya kamu tahu dekat mana kamu nak letak uh, a tu so kita nak darab a darab a dekat mana depan ke belakang depan depan lah. Senangnya depan sebab kat sini yang kita nampak. A darab A square dia akan jadi A cube. So automatically sini pun akan letak depan. Okay. So kita ada A cube tolak 4A square tambah A lah. I darab A is A kan. Sama dengan A darab kosong. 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 Okay. Tetapi adakah kita dah ada A cube tapi kita tak sure pun apa yang dia nak. Betul tak? Kalau ikutkan A cube kita adalah 4A squared minus A. Ha, pindah pergi sebelah. Tapi kita tak sure lagi apa dia nak. Dia nak tak ada square pun. A cube tu ada A je dengan 4I. So apa kita buat? Replace balik saja. 4. Okay. A squared ni. Statement awal-awal ni. A squared. Okay. Maksudnya A squared ni boleh dipindah jadi 4A tolak I. Ha, itu yang dia given tadi tu. Boleh modify. Maksudnya A squared ni kita ganti dengan 4A tolak I. Ha, boleh faham tak? And then tolak A kat belakang. Faham. Faham. Okay. So kita ada A cube. 16A. Ha, kembang masuk je 4 tu. Sebab dia nombor biasa. dia boleh darat masuk. Minus A. So kita akan ada A cube adalah... 16A tolak A is 15A lah Tolak 4I So, shun lah Okay, shun Sama macam dia nak Kecilkan sikit Okay Boleh? Okay Boleh. And then next question adalah Hands Hands find A cube Okay Cari A cube Hands Maksudnya gunalah yang sebelumnya Apa yang sebelumnya kamu dah buat? Saya dah show ini ha. Saya dah show tu A cube adalah 15 A tolak 4 I Jadinya kalau saya nak cari A cube Saya just ganti I A lah kan ha. Adalah matri A, soalan dia dekat atas ni ha. Dia ada bagi matri A Sekejap eh, ha. ni matri A Okay, so kamu tinggal ganti je Matri A, dia tak susah lah maksudnya Ganti je A Selalu soalan hands ni senang, matri A Tolak 4 matrik I. 0, 1, 0, 0, 0, 1. Ha, begitu. Ha, kira ini lebih senang. Tak payah melibatkan inverse-inverse ke ataupun you nak kena darab A sampai 3 kali ke. Jangan. Ah, ha, Ni pun ada pelajar nanti ni. Cari A cube, dia pergi buat A, darab A, darab A. Masaklah kamu nak darab. Dah lah A tu 3 by 3. Pergi darab lagi 3 kali A tu. Ha, pening lah kamu. Padahal soalan hands. Okay. So hands ingatlah guna apa yang sebelumnya. Alright, habis. Okay, ni semua saya yeah. ni. Madam dah. Uh, oh, ye. Yeah, tak sabar dia nak habis kelas. Siapa nama dia Muhammad ni? Kejap. <laughs> Muhammad apa ni? Main pin kejap. Suka dia sebab dia selalu respon. Eh, nak lah <laughs> <laughs> okay. Uh, soalan yang lain-lain adalah basically Madam dah go through dengan kamu lah. Macam ni, kira determinan. Patutnya kamu boleh buat lah. Okay. Dah tunjuk tadi. Ah, ha, uh, cofactor. Mak dah explain dah sikit-sikit kan cofactor macam mana. Hence lagi inverse macam mana. Okay. Lagi apa lagi? Ah ha, ni again soalan AB sama dengan KI. Cari A inverse. Ah ha, nampak tak pattern soalan pasir PST dan kamu pun lebih kurang je sebenarnya. Soalan dia sama kan? Tadi AB KI kita dah tunjuk, keluar lagi soalan yang sama. Hence A inverse. Dia tukar je matrik dia lain-lain. Okay? So, bolehlah cuba buat download lah nanti. Ha, ini soalan guided. Senang. Okay? Cari determinan, cari minor, cari adjoin. Okay? Adjoin je lah kot yang macam tak tunjuk sangat dekat kamu. Tapi kalau kamu cari cofactor, kamu transpose, dia adalah adjoin. Okay? Boleh buatlah rujuk nota. Okay? Tak sempat. Apakah daya dia bagi sejam setengah? Mana sempat belajar maik sejam setengah? Okay ini soft system. Soft system ni pakai, benda tak tahulah. Kamu ada masalah ke soft system? Tak tempat kita nak bincang. InsyaAllah tiada. Okay, tak Okey Okay je eh. Ha, tak apa kalau ada masalah kamu PM je kamu punya wakil-wakil sahabat Al Irfan tu suruh request dia orang buat lagi satu kelas. <laughs> boleh <ma>. lah. <laughs> okay. Suruh record request, request kat diorang. Uh, nak buat satu lagi kelas. Kita ada, ada sembilan hari lagi kan sebelum PSPM. Uh, so sempat lagi bincang. Okay. sama ni guna determinan. Okay. Cari nilai AB pun dah tunjuk tadi. Hopefully boleh buat lah. Again soalan ni. Find A inverse. Ah, sama. Wujudkan A inverse. Macam mana nak contact Madam tanya soalan? macam mana nak contact? <laughs> Ah uh, cuba cuba minta nombor oh, nombor fon. Alah nombor fon ke kena bagi ni. Ah uh, Boleh kot nombor fon lah. Boleh minta dekat ni. Macam mana ya? Ah uh, nanti lah macam bagi nombor fon. Tak bayar, habis kelas dulu. <laughs> Okey habis. Ah uh, tak banyak pun. Habis soalan. Jangan lupa download dan buat eh. Okey ada sebarang pertanyaan. Kita ada satu minit lagi. Ada soalan yang lain, lain? Macam mana nak download oh, soalan medium. ni, Madam? Oh, tak boleh ke? Iya. Kamu boleh view je, tak boleh download? No, tak boleh. And ha. unless Madam buat extra Google Classroom lepas tu bagi class code, lepas tu kami join. Sekejap, Eh, uh, cepatnya Madam dah share yang boleh download ni. Oh, tadi Madam ada bagi link tu Google Drive kan? Ah, Google oh. Drive. So, oh. yes, kamu kena kamu kena join guna MOE lah. Tapi sepatutnya ah. boleh download sebab Madam tak boleh ni. Cuba try lagi sekali. Hmm. Okay, ah uh, kalau yang nak contact Madam tanya soalan, ah uh, ambil nombor phone lah eh. Uh, 019 empat empat lapan lima tiga lima sembilan. Ha sekali je nombor fonnya nya Dapat salin? Lima tiga lima sembilan kan? Kosong satu sembilan empat empat lapan lima tiga lima sembilan. Ha kalau kamu PM madam eh. tu. Ha. Uh, eh. Bagi tahulah nama kelas daripada mana. okay tak ada masalah pun Siapa-siapa pun boleh tanya soalan okay. Nama Isyam Dari eh, kelas Y05 ah, Sudahlah Isyam <laughs> Okay Kalau tak ada soalan ah, Madam serahkan Kembali kepada Kita punya Moderator Farhana ah, Terima kasih Untuk masa kamu ah, Google Meet ni Dia limit 100 je lah eh, Guna ID MOE ni eh. Tak ramai yang boleh join So madam harap walaupun sikit je ilmunya sebenarnya kamu dah pandai pun. Okey, tapi harapnya adalah juga sikit satu dua yang masuk uh, pada kamu Banyak dan Banyak, semoga uh, semoga dipermudahkan urusan semua kamu untuk menjawab soalan exam nanti. Bukan math sajalah eh, uh, semua subjek. Okey. Oh, next time guna Zoom ah. Boleh saja dekat a uh, tu Farhana. Okey. So, uh, Farhana boleh take over. Ya? Madam ambil gambar. Okay. Ya lah ambil gambar lah Kita tunggu ah. kita punya <laughs> Sorry, <laughs> ma <laughs> Madam seorang je dah on camera dari tadi Kamu belum Okay Madam Jangan ma jangan, ma left, ma meeting <laughs> jangan ma left meeting lagi <laughs> Jangan left meeting lagi On masa <laughs> apa Jadi, apa? Kita akan mulakan sesi <laughs> bergambar ah, cepat semua orang on camera satu minit je. Yeah. Uh, ma madam boleh itu kah? Stop sharing. Apa tu? Apa? Stop sharing. Oh, lupa. Lupa pula, sorry. <laughs> okay. Syam, mana Syam? Cepat Syam. Ya, yeah, Madam. Hello. Terima kasih, Mas Batuk. Okay, yang lain? Yang lain? Yang lain? Kejap tunggu jawab Fana. Yang lain buka mama Mike, dulu. Kau eh, buka buka kamera kawan-kawan. Sekejap, sekejap je satu minit je. Kecuali yang yang kamera. Sama. Ana, buka kamera kamu kelincahan ah kamu kelincahan yang. Hai Liza. Mama dia. Nama tak nampak. Thank you, Madam. Oh, no. dah, dah ambil gambar ke ni? Ah, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Okey kita akan mula screenshot, lagi. Okey tiga. Dah? Dah? lagi Dah? Sebab kamu Madam tu nak sabar tu Itulah Bagaimana Sekali lagi Madam Okay satu so, hey. Thank you Madam hey. Thank you Thank you, nice. Thank you. Thank you, Thank hey. Thank you Madam Thank sama you. Sama. Thank you. All right. Thank you, madam. Ama. Thank you, madam. Thank you. Madam. ice cream. <laughs> <laughs> thank you. Oke, okay. okay, thank you. Bye bye. Karena ya. Sense kom tidak ah. Ya Tapi kalau mau nanti lah try kami try ini. Oke, okay, thank you. Bye. Once. Untunglah. Wei Zena. Oh, Aisyah definitely bini Astaga. Tengok macam Aisyah. Eh masuk masa. Aisyah. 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 Ah tu awal ada engkau. <laughs> masuk ma masuka, masuka, masuka. masuk kah masuk kah masuk kah masuk kah. Apa? Masuk masuk kahimu masuk kahimu masuk kahimu. Alhamdulillah masuk. Ayah, Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.